During video she wanted to more install in TransferWise and Chuan show is certain to see him Wang ke Shri and see where the matter one in Prabau and how is how you and Apple even doubly cawan dengan wise sebagai contoh boleh Wang ada anda boleh sebenarnya memperoleh faedah ke atas wang tunai yang anda simpan dalam account wise. Indeed, both for experiment to mermule and di awan memuik di pawan the wise kawan video yang pertama cek sini dan jika anda menggunakan pawan B sebenarnya anda juga akan sampai ke halaman ini dan pada masa yang sama anda membantu saya dan saluran saya. Jadi terima kasih banyak jika anda menggunakan pawan saya. Di bawah sensor dan seranchit warnishis polis source wise oleh dasar istirahatnya saya akan tunjukkan solution ciri saya wise terkenal dengan bayaran paling rendah untuk Besinkan kain dan tuang kentram motor wang kang beri dan juga jemprip agak pantas dan mereka agak telus dengannya. Contohnya di sini anda sentiasa boleh melihat kadar pertukaran dolar AS ke euro. Jadi $1 AS adalah €9.292 and it is somewhere trying to Google a dollar and euro. Ismenoris saucos kosi martuan boror perpuluhan joblan dia indit pengsi kadar pertengahan pasaran dan idlasikan sewise cingatori seluruh dunia. Dan kita sebenarnya boleh membandingkan yuran. Jadi kita boleh klik pada bandingkan dan kemudian Wise akan membandingkan dirinya dengan bank-bank yang berbeza. Contohnya Chase dan Chase akan menjadi lebih mahal yaitu €22 lebih atau PayPal akan lebih €34. Eins kommt sich dieser Dollar in Siam on the this Wise memang murah, bermate for Chase, Kissy MoneyGram, PayPal, and Darker Beast to tell us within Baron scenario be ready sent power share and line sikis lebih murah daripada berbeza jaga keren suara berada mai terbiot tiap perorangan. Tetapi dua sebenarnya selalu memberi inak kadar pertukaran pertengahan pasaran dan memberi tahu inak dengan segera jenis yuran transaksi yang anda ada. Always ikan horway mengklarasi Wise minority sehandar wang vendor license fans seri kami ada buat contohnya menghandar wang ke Asia untuk pembekal kami bagi kedai dalam talian kami yang mungkin kami membeli produk dari sana dan oleh itu kami perlu memindahkan wang dari dolar Amerika Syarikat ke yen ke EU Anshan is currency to one chimling and the briefing system for which you can king to pembekal chain. I suits and bidder types you and is a crucial automatic for kadar pertukaran and charge to yuran. So I find no cumali marik sending a wise actually kalau want to be way sing on wise filikial juga boleh serai sewang Swiss by condem bikilona mengeri si luar negara ada map na foreign pernegan dengan seseorang di luar negara where ani mungkin akan contohnya mendapatkan account bank Eropah dan seseorang dari Eropah boleh menghandar sebuah euro and then ingo card memberi mengkari $20 and untuk sadar wang tutir kemudian akan consumer mendapat faedah dan net sangat menarik kerana tunai khususkan bekerja untuk kamu dalam account wise dan eins sekian and did you ever been with fits cat your wise it is cat visa and debit seri for the beard Bari for Wang and Ryan Bias juga. So what exciting what you worry and bit toilet and women is wise. I sebenarnya biar video 5 kilometer on hanidi for silabo bimal one ya ana perlu mengimbas kod QR and seluruh proses pengesahan. Perkara asas sahaja tetapi saya sudah mempunyai account jadi saya boleh log masuk menggunakan alamat email dari kata laluan saya dan setelah ana log masuk ana akan diberi screen and then adalah inam wim to wise and this tier 6 an account dollar America share kit. Tetapi kita juga boleh terus membuka akaun lain dalam mata wang yang berbeza dan hanya klik pada baru dan kemudian anda boleh membuka akaun baki. Dan sebagai contoh, saya boleh pilih euro dan kemudian saya mempunyai akaun euro. Dua dalam akaun Wise Curve and atas sana marus kira sekarang anda boleh dan euro $1 Amerika Syarikat dan mungkin dolar Kanada sebagai contoh dan kemudian kita boleh terus memilih dolar Kanada. And comes our Tipsure account Bank Canada. And then comes shoes and dapat butcher account X ni bistawa si kem felice by deposit and mengesahkan identity ami terlebih dulu tetapi Sarah to kem pre-unis per comes with dapat account Bank Canada. Dan wang kurir menghantar wang kepada kami di sana dalam dolar Canada. So anda sebenarnya boleh menerima wang dengan wise daripada semua produk kaitun. And choice no more in contessory caution that you would receive to cater should consensually flali peeling a work somebody warn the prince where to know you're no brother to Paris and no more people next wanting a cat wise marquee so can trust manola. Qualster account euro and says tipo per crow timing be when ikas ring ming no wise and us into she in the working mit wang yang berbeza dan negara yang berbeza dan oleh itu and beginai calculator ini di sini. Mari kita mulakan klik pada hantar dan ia akan membawa kita ke Spectrum Contour and isip can modi chusin bas hantar wang seberang. Sebagai contoh warga kita mau menghantar $1,000 Amerika kepada seseorang di Eropah, kita boleh buat begitu. Tetapi jika kita sebagai contoh mempunyai invoice untuk dibayar dalam euro sebagai contoh €1,500,
maka ia akan secara automatik mengira jumlah dalam dolar Amerika. Jadi itu agak bagus kerana anda tidak perlu lakukan teratam seforender. Dan kadar firskaran untuk memilih jam stunasi adik santra verlayar twin akan perdigan kita contoh jadi kita akan mendapat 1,500 euro di Eropah kerana kita sebenarnya boleh memberitahu sistem untuk melakukan flighting for insurance yang seperti balance works warna mansi mal bayar jam kecuali isti klik sana tukar dan sama ada anda sudah menghubungkan akaun anda dan anda mempunyai beberapa dolar AS dalam baki wise anda, maka anda boleh menggunakannya dan ini sebenarnya akan memberi anda yuran transaksi yang paling rendah $5 dan 20 sen untuk transaksi ini atau anda warisan buat account bank na and kemudian ega wisiri automatic bibara wang kasi account bank na bikaran te samrit purno itwan des waris min kwarfid ha wang bermakna einens and ekawe video wan ne kindu wise and kudia wise wan min kantor wan koral euro ka account line ensure koi sebarat sidian antarabangsa ado sans polis ber dengan kad debit atau kad credit ian dafte filian palifix dari sudah berfix ligan cepat karena hanya mengambil masa 3 jam jadi fix sans mempunyai visa atau mastercard anisulis menaipnya pada akhir dan kemudian $1,600 akan ditlek under right to drop. Tetas idealnya cenasan kupunai sebagai our account wise and sebenarnya setiap bankinan dolar AS daripada account dan kerboy tingmur satu anda juga boleh terus menggunakan salah satu kaedah-kaedah ini. Dan selain Anbaswe na bahwa ia akan memberitahu anda berapa lama masa akan diambil sehingga wang akan tiba. Dalam kes kita, ya 3 jam. Ini agak cepat, by the way. Dan kemudian kita boleh teruskan dan klik tambah penerima. Dan sekarang anda boleh sama ada mencari orang itu di Wise jika mereka juga mempunyai account Wise, tetapi anda juga boleh memasukkan maklumat bank mereka. Atau jika anda mempunyai invoice untuk dibayar, anda juga boleh mengambil gambar atau memuat naik PDF dan cuitan sistem kacarwa automatik bigim semai keluar kersaf kewisi baik nyerokin dalam borang pemindahan. Terlebih free guna masuk ke keluar bank dan kita boleh katakan okey orang lain ataupun perniagaan dan kebajikan tetapi saya akan memilih orang lain dan kemudian kita boleh typekan email supaya orang itu akan menerima email mengatakan okey anda akan bersindamai int rif 5 rate euro email interquiz untuk diterima dan kemudian anda boleh terus menaip nama orang itu dan nombor IBAN yang merupakan sistem SWIFT di Eropah ia seperti nombor routing di Amerika Syarikat hanya ID untuk akaun bank orang ini jadi cuma typekan sahaja ia selalu bermula dengan 2 huruf bermaksud negara contohnya DE ialah German BE ialah Belgium and sebagainya kemudian harus type where spender alamat and code post and kemudian polisi Sprangdishensi, Centuries Quant Ipoitis, the Rosensi, dan Savant, dan Antiokolwansi, Sonder from Berdim Sankaberin, the Zero, the Transaction Gernring, dan in Mawani Menchvardi, when Binkesaran, na underwise terus bayar sama ada seperti yang kami katakan dari baki anda, dari account bank anda wa, to is convenience to Mastercard. And in Marbury, in McLeod, sit in Brave some cheese in voice mode, and scan Paul Morgan Farner nang de winden so die eating room creating a wise were doing that sound to lose short and seal and instead for weeks some nardi say maybe I weapon a corn took down or so what do you say all that's how it's the video on brown to watch the and some nardi seal weaponness on intimate so and at your feast and if ton of weapon current bang the quiz and merely to prove some to be have wang mari kita kembali ke papan pemuka wise jadi sekarang kita telah belajar perkara utama bagaimana anda boleh memindahkan wang kepada mata wang yang berbeza bagaimana anda boleh mendapatkan kad anda dan sebenarnya kad physical atau digital eating coin they use en die sepnar account baki in trace itse and dukoi mai gang swains te saya when saya rakan kongsi ai kadang-kadang dalam dolar Amerika and Sweden saya simpan wang tersebut dan pesin si kain surkan dollar cents euro borek wide sit ticket und pinakshi semua kali euro and kuen hantar ke account saya yang lain untuk contoh tafsir CPA wan wang cuman mondepora fari hinter gamerik kiri ada besentis mempunyai pilihan odok chip card tibung simpanan jadi sana kai perlu klik pray buka tabung dan di sini ada boleh menamakannya mari kita panggil ia simpanan Tree, mari kita $1 a size dan sahkan NC konsentrat kita for hingga embed spread sebagai faedah untuk $1 a size yang akan bawa ini adalah kadar faedah yang agak menarik atau anda juga boleh beristendor bolkerdong sam shifors YIC ada berm lighting kenian sidor MSCI World ETF dan ciro berrechilo negan Sweden or prepare das assertion the reason double less procents kala di jamin terjadi iridal for dan ETF so whenever semeklam sedikit turun naik dalam kadar terlebih secara keseluruhan ia akan berumbar tension per miswal tapi wasimbai taus ada semtries pui furakan sengkeng and persage das oinem perwing kadar faedah pada bond kerajaan itu atau wasfisi war stocksio imen charin emina paramliat nisur shiwadik bankline suist im sermain ke bikes and TransferWise mit shower kewin and yeah, to watch hits of Indian boys shooting and wise. Inside let tenwer curry to account by matawang cat ke manaver anam was the beer simet the global and mimit wang pun crowd per turn pasaran tengah. Ciki audek sura api yang now lihat where now ingin mula menggunakan wise
seperti yang disebutkan, Anda akan menemui pautan di bawah dalam deskripsi video, hanya yang pertama. Dan jika anda ada sebarang soalan, tinggalkan komen dan saya akan cuba jawab. Dan jika anda di bawah sana juga berikan tanda suka, saya amat menghargainya. Dan kita berjumpa pada video seterusnya. Selamat tinggal dan terima kasih kerana mendengar.